لطيف خبير سميع بصير جليل رقيب مجيب غفور شكور ودود قيوم رؤوف صبور مجيد اللهم صل على محمد وآل محمد يا مسلمين صلوا عليه اللهم صل على محمد وصحبه يا مؤمنين صلوا عليه الله أكبر الله أكبر لا إله إلا هو الملك القدوس الله أكبر الله أكبر يا رحمن ارحم ضعفنا Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah. Yang dihormati Tuan Jainuddin Masud, Ketua Kampung Sindil Putatan. Dan yang dihormati Timbalan Surau Diukiu, Abang Jemain, seterusnya kepada warga Kampung Nunuk Putatan, dan seterusnya juga kepada rakan-rakan, sahabat-sahabat yang menyertai di dalam secara langsung FB UQ 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Al-Fadil Ustaz? Alhamdulillah, dan begitu juga kepada ketua-ketua kampung. Alhamdulillah, terima kasih. Masih ceria lagi pada malam yang amat berbahagia ini. Kita tahu hari ini adalah hari penghulu hari, yaitu hari barakah pada hari Jumaat. Dan bertepatan pada hari ini adalah bulan Rejab yang dinanti-nantikan pada umat Nabi Muhammad SAW. Untuk tidak membuang masa, pada malam yang berbahagia ini, seperti biasa, program kita Tanyalah Ustaz, biar tahu dan keliru, sudah masuk siri yang ke-16. Jadi Alhamdulillah, kita syukur pada Allah SWT sebagai pengurusi pada malam ini. Final kita pada malam ini Al-Fadil, dan juga tanya soalan dari pihak lelaki ketua kampung kita, dan juga saya sebagai pengurusi untuk bahagian wanita. Untuk meneruskan acara ini tersebut, dengan itu majlis mempersilakan yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah, Timbalan Mufti Negeri Sabah, untuk mukadimah sebelum kita membuka soalan tersebut. Dengan itu majlis mempersilakan. Al-Fadil Mas'ud. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. وبفضله تتنزل البركات والخيرات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس الخير وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين عزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. أولئك هم
مفلحون ورضي الله عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين. أما بعد, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Ketua Masjid dan Majlis kita, Ketua Kampung Sindil, para hadirin muslimin dan muslimat yang dapat hadir bersama-sama kita pada petang maghrib ini, serta para netizen yang berada di Facebook dan sebagainya yang sentiasa setia mengikut perancangan kita ini. Pertamanya, sebelum Ustaz menjawab beberapa persoalan yang akan dikemukakan nanti, baik daripada pihak netizen laki-laki ataupun netizen perempuan, suka cita Ustaz terlebih dahulu menerangkan, sebab ada Ustaz dengar fitnah-fitnah daripada luar bahawa yang dia mengatakan Ustaz ini salah mazhab. Sebenarnya apa yang Ustaz jawab, soalan-soalan yang dikemukakan kepada Ustaz adalah berdasarkan kepada 4 mazhab, iaitu Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hanbali. Ustaz tidak lari daripada 4 mazhab ini. Adapun kadang-kadang Ustaz menyebut mazhab-mazhab yang lain, bukan tujuan Ustaz untuk membingungkan siapa, tapi mungkin ada perkara-perkara yang susah di dalam mazhab Imam Syafi'i, jadi kita ambil di dalam mazhab-mazhab imam yang lain. Kita di dalam majlis fatwa, sama ada di peringkat kebangsaan ataupun di peringkat negeri pun, kita mengutamakan 4 mazhab ini. Tidak lari daripada 4 mazhab ini. Cumanya kita, wakil kita di Malaysia ataupun di Sabah, kita lebih berpegang kepada mazhab Imam Syafi'i. Jadi bila Ustaz menerangkan mazhab-mazhab yang lain, bukan artinya Ustaz terkeluar mazhab. Tidak, itu masih dipegang oleh Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi Ustaz masih berjalan di atas pegangan Ahli Sunnah wal Jamaah. Sama ada bab fiqh, akidah ataupun tasawuf. Kita masih ikut ini akidah, masih ikut Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Begitu juga dalam tasawuf ataupun akhlak, masih kita ikut Imam Al-Ghazali dan Imam Junaid Al-Baghdadi. Kita tak keluar daripada ini. Jadi siapa yang mengatakan Ustaz keluar daripada mazhab itu, sila boleh jumpa dengan Ustaz, kita boleh berbincang, dalam masalah. Ialah mungkin kita kadang-kadang ada kesilapan. Jadi Ustaz tidak mengizinkan siapa yang memfitnah Ustaz. Sebab fitnah ni lebih besar dosanya daripada membunuh. Al-fitnatu akbaru minal qatli. Dosa memfitnah ni lebih besar daripada dosa membunuh. Jadi Ustaz tidak akan memaafkan orang yang memfitnah Ustaz sekiranya apa yang Ustaz lakukan ataupun cakap itu tidak keluar daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Itu yang pertama. Yang kedua, ada yang mengatakan Ustaz ni sombong, takabur. Saya rasa sepanjang Ustaz bergaul dalam rakan-rakan, mungkin ketua kampung sendiri, pengurusi sendiri, ahli-ahli jamaah, saya rasa tidak ada pula Ustaz sombong. Tidak tahu lah pula kalau dia terasa. Ada yang mengatakan Ustaz ni sombong. Tidak ada Ustaz tidak bersikap sombong kepada siapapun. Kecuali orang itu sombong dulu, memang Ustaz sombong. Sebab kata Imam Ibnu Qayyim, at-takabbur 'ala al-mutakabbir sadaqah. Sombong kita kepada orang yang sombong itu merupakan sedekah. Jadi kalau orang-orang yang biasa, baik orang yang besar-besar ataupun orang-orang biasa, Ustaz tidak bersikap sombong ataupun takabur. Ustaz bertanya para jamaah, macam mana Ustaz punya pribadi? Ustaz biasa saja. Semua orang Ustaz tegur. Jadi Ustaz menyatakan bahawa Ustaz tidak pernah bersikap sombong ataupun takabur. Siapa yang mau jumpa dengan Ustaz, mau berbincang dalam masalah, Ustaz silakan sahaja. Itu saja disahkan penerangan Ustaz. Alhamdulillah, terima kasih Ustaz dan juga pengurusi Surau Kampung Manuk dari Terus yang Haji Saran Bintai. Itu maklumat tuan-tuan dan puan-puan, pada malam ini adalah malam Jumat, malam Barokah, 10 hari. Jadi untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan,
pada malam ini kita bersama yang berbahagia Tuan Haji Muhammad bin Abdullah, yaitu Timbalan Mufti Negeri Sabah. Selamat datang Tuan Haji. Ustaz, macam mana Tuan Haji? Apa kabar Ustaz? Alhamdulillah bagus. Kita sangat-sangat bertuah pada malam ini. Kita selalu didatangi oleh orang alim di kampung kita ini. Syukur alhamdulillah. Jadi untuk sekali lagi yang di saya di alamanya diminta kita dapat bersiaran pada malam ini, dan sekiranya ada gangguan internet, maklumlah internet kita ini adalah lemah, jadi kita masuk balik dan kita ikuti tanyalah Ustaz, dia tahu jangan keliru. Jadi Ustaz, saya berbalik kepada soalan yang pertama Ustaz. Kita tanya ya Ustaz Ruslah, ini datang daripada WhatsApp daripada kaum lelaki. Jika kita berniat menjaga orang tua dan sudah menjaga mereka dengan semampu kita, tetapi orang tua membuka aib anak yang sudah menjaganya kepada orang lain, apa yang harus kita buat? Tolong pencerahan Ustaz. Memang berbuat baik kepada orang tua ini merupakan satu suruhan di dalam agama. Yang ini jelas kita petik ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Isra ayat yang ke-23. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma. Yang mana di dalam ayat ini Allah SWT menerangkan kepada kita bahawa kita ini dilarang untuk menyembah selain daripada Allah SWT, dan kepada kedua orang tua kita hendaklah kita melakukan kebaikan. Jangan kita bercakap kasar, bersikap biadab kepada mereka. Dilarang kita di dalam agama. Sebaiknya kita kena mengatakan sesuatu perkara dengan lembut kepada mereka. Ini sikap seorang anak kepada ibu bapa. Tapi kadang-kadang seperti mana yang dinyatakan, ada anak yang sudah menjaga ibu bapa dia, tapi ada anak yang sudah menjaga ibu bapa dia, tapi masih lagi ibu bapa dia pula yang bersikap sebaliknya. Artinya, kadang-kadang sebagai seorang anak ini kita memberikan penjagaan kepada kedua orang tua itu kadang-kadang tidak sempurna. Tapi ibu bapa itu kena faham situasi anak-anak. Situasi anak-anak kadang-kadang ada yang ini senang, yang ini sederhana, yang ini pula kurang senang ataupun susah. Jadi sebagai seorang tua, mereka sudah cukup bersyukur sekiranya anak-anak ingin menjaga mereka, ingin memberikan mereka penjagaan. Kalau mereka buka aib anak-anak di hadapan orang ramai kepada orang-orang yang berada di sekitar, orang-orang kampung, seolah-olah mereka ini juga membuka aib mereka sendiri. Sebab anak itu merupakan anak mereka. Kan? Anak itu merupakan anak mereka. Mereka yang melahirkan, mereka yang menjaga daripada kecil, mereka yang membesarkan, mereka yang menyempurnakan dan sebagainya. Tiba-tiba bila dijaga oleh anak, mereka membuka keaiban anak. Ini dilarang di dalam Islam. Nabi SAW di dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Hibban, Nabi SAW mengatakan, man satara aurat akhihi al-muslim satarallahu auratahu yawmal qiyamah. Siapa yang menutup keaiban
saudaranya seorang muslim itu, keaiban aurat saudaranya seorang muslim itu, maka Allah SWT akan menutup keaibannya pada hari kiamat. Man kasyafa aurata akhihi kasyafa Allahu auratahu. Dan siapa yang membuka keaiban saudaranya, maka Allah SWT akan membuka keaibannya hatta yafda'ahu biha fi baitihi, sehinggalah Allah SWT di dalam rumah itu pun, dalam rumahnya Allah SWT akan buka keaibannya kepada ahli keluarganya. Jadi artinya di sini kita tidak boleh membuka keaiban keluarga kita, adik-beradik kita, ipar kita dan sebagainya yang merupakan ahli keluarga kita. Jangan kita buka dorang punya aurat, sebab kalau kita buka dorang punya aurat, artinya keaiban mereka, Allah SWT akan membuka juga kita punya keaiban. Anda boleh, bapak mantu aku tu jahat lah, kan, mamak mantu aku ni cakap banyak lah, kan, bibiran saja daripada pagi sampai ke petang. Tak boleh dia membuka aurat keaiban keluarganya di hadapan orang ramai. Kalau mungkin orang sama-sama keluarga, tak apa ketua kampung, tapi dibuka kepada orang itu merupakan satu keaiban. Jangan dilakukan demikian, sebab Allah SWT bila kita buka keaiban saudara kita, maka Allah SWT akan buka keaiban kita. Dilarang kita untuk membuka keaiban saudara kita. Man satara musliman satara Allah fid dunya wal akhirah. Siapa yang menutup keaiban saudaranya yang Islam, maka Allah SWT akan menutup keaibannya di dunia dan di akhirat. Jadi jelas kepada kita di sini, Islam melarang kita untuk membuka keaiban baik keluarga kita ataupun orang yang rapat dengan kita. Jangan dibuka, sebab Allah SWT akan membuka keaiban kita. Begitu juga lah dengan kawan-kawan kita, dengan kita punya rakan sekerja dan sebagainya. Kalau boleh ada orang buat jahat kepada kita, mungkin kita boleh menceritakan kepada orang yang kita yakin bahawa dia tidak membuka keaiban itu, ataupun kita mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya orang ini diperbaiki dirinya, diberikan kebaikan dan sebagainya, diberikan petunjuk. InsyaAllah dia akan berubah dengan kita punya doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz. Begitulah tadi penjelasan daripada yang bertanya, yaitu yang sebentar tadi. Artinya kita Islam melarang kita mengaibkan sesama kita sendiri. Jadi saya pengen berbalik kepada pengurusi surau kita, yaitu Tuan Najib, untuk acara seterusnya, persoalan seterusnya. Silakan pengurusi. Terima kasih kepada ketua kampung dan juga terima kasih kepada Al-Fadhil untuk penyerahan. Sebelum kita teruskan soalan daripada wanita ini, lebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada penyumbang-penyumbang yang berada di hadapan saya inilah, yaitu terutamanya naskah Al-Quran dan juga mushaf tafsir Al-Quran juga, dan juga kepada penyumbang-penyumbang air sifat setiap Kamis malam Jumaat. Dan itu majlis juga daripada DQ mengucapkan ribuan terima kasih lah di atas penyumbang-penyumbang tersebut, ya. Dan seterusnya soalan bagi pihak wanita, soalan yang ke-47, Al-Fadhil. Soalannya seperti berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fadhil Ustaz, saya ada beberapa soalan. Soalan saya berbunyi seperti berikut. Betulkah tidak boleh berhubung badan suami isteri waktu hari raya dan waktu malam takbir? Dan betulkah kalau mengandung selepas itu anak akan lahir cacat? Saya ulangi, betulkah tidak boleh berhubung badan suami isteri waktu hari raya dan waktu malam takbir?
Dan betulkah kalau mengandung selepas itu anak akan lahir cacat? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Tidak ada hadis yang jelas berkaitan dengan perkara ini. Artinya suami istri itu dilarang bergaul pada malam hari raya. Tidak ada. Kebiasaannya kalau malam hari raya ini kita sibuk begini, Tuan Pengurusi. Jadi mau memikirkan perkara-perkara yang macam begini tidak ada. Si istri sibuk dengan membuat kuih dan macam-macam. Dan kita suami pula ini mau mengemas rumah lagi dan sebagainya. Dan begitupun kalau terjadi benda-benda yang semacam begitu, dia tidak menjadi satu persoalan. Sebab di malam raya ini merupakan malam yang doa dimakbulkan. Daripada kita memikirkan benda macam begitu, harus kita berdoa. Imam Syafi'i ada mengatakan inna du'a yustajabu fi khamsa layalin. Sesungguhnya doa itu dimakbulkan dalam 5 malam. Yang pertama dia katakan fi lailatul Jumaat, iaitu pada malam Jumaat. Semalam artinya hari Khamis malam Jumaat. Kemudian Lailatul Adha pada malam hari raya Idul Adha, hari Haji. Wa Lailatul Fitri pada malam hari Idul Fitri. Wa awali lailatin min Rajab pada hari pertama di bulan Rajab. Dan yang terakhirnya Lailatul Nisfi min Sya'ban pada malam pertengahan bulan Sya'ban. Jadi ini antara 5 malam yang mana doa itu kalau kita memanjatkan kepada Allah SWT, insya-Allah akan dimakbulkan. Jadi tidak ada larangan untuk kita berhubungan badan dengan isteri kita ataupun melakukan bahasa kasarnya persetubuhan ini kan. Jadi tidak ada halangan. Tidak ada dilarang di dalam hadis. Kalau dah dilarang di malam hari, tentunya di malam Ramadan itu lebih utama tidak dilarang, sebab malam Ramadan itu merupakan malam yang paling mulia. Tapi Allah Subhanahu wa taala mengatakan uhilla lakum lailatus siyam ar-rafsu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna alimallahu annakum takhtuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum. Yang mana di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengatakan dihalalkan bagi kamu pada malam puasa, jadi malam Ramadan, untuk kamu melakukan hubungan dengan istri kamu. Mereka itu ibarat pakaian kamu, dan kamu ini ibarat pakaian bagi mereka. Allah Subhanahu wa taala tahu sekiranya kamu itu tidak dibenarkan macam begitu, sudah tentulah akan menjadi satu kezaliman kepada diri kamu. Ya, kalau siang memang kita dilarangkan. Kalau malam pun dilarang, sepanjang Ramadan, 30 Ramadan tu, bingung orang tu jadinya. Macam mana? Jadi tidak dilarang pada malam hari, boleh, tidak ada masalah. Kalau di bulan Ramadan boleh, kenapa di malam hari tidak boleh? Tidak ada halangan. Tidak dilarang. Kata Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala memaafkan kamu untuk melakukan perkara itu. Tapi mandilah. Sebelum azan itu kena mandi. Fal'ana bashiruhunna, dan sekarang Allah Subhanahu wa taala benar-benarkan kamu untuk melakukan itu pada malam hari, jangan siang hari. Pada siang hari kifarah, mati kita membayar. Jadi pada malam hari kata Ustaz, tidak ada halangan. Dibolehkan ini Tuan Pengurusi. Anda ada halangan pada malam hari. Ya. Alhamdulillah. Kalau saya terlupa ni Ustaz ini Tuan Pengurusi, dia ada persoalan tadi, dia katakan adakah sekiranya perempuan itu mengandung akan melahirkan anak yang cacat? Kan? Apabila tidak ada halangan, maka apabila perempuan itu mengandung, tidak ada masalah. Jangan perempuan yang kita datangi, isteri kita yang kita datangi, ialah ketika dia berada dalam keadaan haid. Ketika perempuan berada dalam keadaan haid, dilarang kita untuk menyetubuhi isteri kita. Ini bila kita berhubungan badan dengan isteri kita pada masa dia haid, yang inilah akan menyebabkan lahirnya anak-anak yang tidak sempurna. Yas'alunaka 'anil
mahid. Qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid. Mereka bertanya kepada Musa, wahai Rasulullah, mengenai perempuan yang datang haid ini, katakan itu merupakan penyakit dan jangan kamu datangi perempuan yang dalam haid ini hatta yathurna, sehingga mereka ini mensucikan diri mereka, barulah kita dibenarkan untuk mendatangi istri kita. Kalau kita datangi istri kita dalam masa dia haid itu menyebabkan anak-anak jadi tidak sempurna. Macam-macam kecacatan yang berlaku sebab ini merupakan larangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah di dalam kitab Lajnah Al-Fatwa Al-Kuwaitiyah ada terangkan, dia kata ajma'a ala anna ar-rijal yuhram ala rijal wad'i zawjatihi fi farjihi wa hiya ahad. Dilarang untuk laki-laki mendatangi istrinya di farajnya ketika dia berada dalam keadaan haid. Dilarang. Jadi artinya di sini kalau kita mau mendatangi istri kita malam yang macam mana pun silakan, tidak ada masalah, kecuali perempuan itu berada dalam keadaan haid, dilarang. Kita sudah terangkan pada minggu yang lalu macam mana kalau istri kita datang haid, macam mana kita mau mendatangi dia. Kata Ustaz, kalau di bagian pusat ke atas ataupun lutut ke bawah tidak ada halangan, kau buatlah macam mana kau punya istri itu. Cuma antara pusat dengan lutut ini terdapat perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Ulama mazhab Hanafi, Maliki dengan Syafi'i. Ini Ustaz sebut mazhab. Jangan kamu bingung. Kalau Ustaz sebut mazhab itu, kalau kamu nak mau bingung, ambillah yang mana Syafi'i itu. Yang mana ada Ustaz sebut Syafi'i itu, ambillah Syafi'i itu. Jangan kamu cakap pula Ustaz salah mazhab. Tidak. Ustaz mau menerangkan saja mazhab-mazhab ini. Mazhab Hanafi, Maliki dan Syafi'iyah. Ini termasuk Syafi'i, termasuk di sini dia mengatakan haram kita untuk bersuka-suka dengan istri kita antara pusat dia dengan paha dia ketika dia berada dalam keadaan haid, kecuali Hambali membenarkan. Tapi Hambali membenarkan pun dia tidak membenarkan di faraj perempuan tersebut. Tidak dibenarkan di faraj. Yang lain itu dibenarkan, tidak ada masalah. Jadi artinya di sini walaupun Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Maimunah, Nabi sallallahu alaihi wasallam yubashiru nisaihi wa hunna fi farjihinna wa hunna haid. Nabi sallallahu alaihi wasallam yubashiru nisa'u fawqa al-izar wa huna haid. Nabi SAW mendatangi istri-istrinya ketika mereka berada dalam haid tapi dengan menggunakan kain. Bukan artinya mubasyarah macam itu, dia menggunakan kain. Itu boleh dibenarkan di dalam Islam. Jadi macam mana pun kita mau cara mendatangi istri kita, yang penting dalam keadaan haid jangan difaraj dia. Dilarang di dalam Islam. Ya. Alhamdulillah. Kita syukur kepada Allah SWT di atas pencerahan Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji tadi, di atas pencerahan soalan bahagian wanita tadi. Dan saya terus juga kepada soalan bagi lelaki, saya terus kepada ketua kampung untuk mengajukan soalan bagi kaum ada pula. Dipersilakan. Ya, terima kasih Tuan Pengurusi Tuan Haji Saran. Saya terus saja lah Ustaz, ini soalan yang ini dikirim oleh kaum lelaki, yaitu soalannya begini Ustaz, saya baru masuk Islam, tetapi masalah saya selalu lupa bacaan dan gerakan-gerakan dalam sholat, saya selalu terlupa tentang anggota wudu. Bolehkah kalau Ustaz bagi tips supaya saya boleh melakukan sholat dengan baik dan tips macam mana supaya tidak lupa dalam pencerahan? Masalah lupa Ustaz. Masalah lupa di kampung. Jangankan orang yang baru masuk Islam, yang kita pun kadang-kadang lupa juga tu banyak orang pun. Siapa orang Islam tidak apa Ustaz di guru. Ya. Jadi sekarang begini, memang benda ni boleh lupa bila kita melakukan. Apalagi mereka-mereka yang baru memeluk agama
agama Islam ini. Jadi caranya mungkin salah satu caranya selain daripada kita menghafal, selain daripada kita cuba untuk mengingat kan, ya dua perkara ini penting, memainkan peranan penting juga di dalam kita punya pergerakan solat, dia punya bacaan dalam sembahyang itu penting juga. Tapi kalaulah rasa-rasanya kita tidak bunyi kan, maka kita rajin-rajin diri sedikit untuk datang ke masjid. Tengok orang macam mana orang ambil wuduk kan, kita perhatikan orang tengok orang tu macam mana wuduk. Dia mulakan dengan tangan, mulakan dengan mulut, hidung. Dan lama kalau kita tengok kan, kita ikut, insya-Allah boleh automatik boleh ingat. Kata Ustaz, jangankan orang yang baru masuk Islam, yang kita pun kadang-kadang apa dia anunya, hidung kah, muka kah, ataupun kepala. Kita pun sendiri pandai lupa. Jadi benda itu dia kena praktikal, sentiasa dilatih. Tangan, habis tangan mulut, habis mulut hidung, habis hidung muka, habis muka siku, habis siku kedua kepala, habis itu telinga, habis baru kaki. Jadi kita perhatikan orang melakukan benda itu begini lama-lama, insya-Allah kita ingat. Kalau satu kali dua mungkin belum lagi. Kalau kita selalu perhatikan orang, insya-Allah kita boleh buat. Begitu juga dengan pergerakan sembahyang. Pergerakan sembahyang ni kita kena tengok orang sembahyang. Baru kita boleh ingat. Dia angkat takbir, Allahu Akbar. Habis angkat takbir baru dia rukuk, Allahu Akbar. Habis rukuk berdiri lagi dia. Habis berdiri baru dia sujud. Habis sujud baru duduk antara dua sujud. Habis sujud. Jadi kita perhatikan orang tu sembahyang macam mana. Baru kita boleh ingat cara-cara melakukan sembahyang ini. Kalau yang praktikal ni tidak dapat ingat, kita mesti tengok orang. Kalau tidak kita tengok orang, kita tidak akan dapat benda itu. Macam juga kita masih budak-budak, masih kecil-kecil, mak ajar kau sembahyang, ayo pergi ke masjid, tengok orang sembahyang. Kan disuruh kita ke masjid kita. Disuruh kita ke masjid. Jangan macam cerita yang orang tu yang satu orang tu dia duduk di depan kan, dia mau tengok imam sembahyang, dia tengok kawannya sebelah itu tersundung, yang kawan sebelah dia pun menyundung, dia sundungnya imam. Batal sembahyang. Artinya di situ kita kena belajar ini dengan cara yang betul. Sebab praktikal di dalam sembahyang ini, di dalam wudu itu tidak boleh kita ikut begitu saja. Sesudah kita tahu pergerakan itu, kita sahkan dengan orang yang pakar. Ustaz, tolong tengok saya ambil wuduk, betul tak? Ustaz, tolong tengok saya sembahyang, pergerakan sembahyang saya betul tak? Kan kita mesti minta tengok dengan orang. Kalau kita nak melakukan taksin solat, taksin wuduk ini tidak boleh. Di kampung kita kalau boleh kita lakukan juga di kampung. Cara sembahyang dengan betul, cara ini ambil air wuduk dengan betul, supaya kita punya ibadat ini lebih sempurna. Kalau tidak kita lakukan macam itu, tidak akan sempurna kita punya ibadat. Kalau berkaitan dengan bacaan pula, kadang-kadang ada orang yang masuk Islam ni keadaannya berbeza-beza. Kadang-kadang ada orang yang boleh membaca, kan? Maksud Ustaz bukan membaca Arab tu, yang membaca Rumi itu, kan? Kalau yang boleh dia membaca Rumi, dia Allahu Akbar guna handphone, guna handphone tu, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil. Tidaklah lurus kalau macam Ustaz membaca. Ya mungkin inilah adalah kan. Ya, tapi yang penting dia tengok tu apa yang tulisan dalam Rumi itu, dia tengok tu, dia baca. Dia baca. Dia pun baca Rumi kan. Ada kan yang bahasa Arab ditranslatekan pergi bahasa Rumi itu, ditulis bahasa Rumi. Ada juga tu. Dia boleh di peringkat permulaan dia boleh tengok tu. Kalau dia tak ada handphone pun kertas. Bawa kertas dalam juga. Tengok ataupun taruh di depan. Sekarang kita ni profesional ini. Timbalan. Ada sini ada tempat untuk menyimpan kertas juga. Profesional kita. Jadi imam sembahyang tarawih pun tak apa pun senang, ada Quran depan tu. Jadi sekarang ni macam-macam kita boleh
buat benda itu. Kalau pandai membaca. Kalau tak pandai membaca, kan dia baca lah apa yang dia ingat daripada ayat Quran. Bismillah kan? Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Kalau pun tidak, Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, Alhamdulillahirabbil alamin, Alhamdulillahirabbil alamin, Alhamdulillahirabbil alamin. 7 kali. Kan Fatihah 7 ayat. Yang lain tu dia tak hafal. Itu yang dia hafal. Alhamdulillahirabbil alamin, Alhamdulillahirabbil alamin, Alhamdulillahirabbil alamin. 7 kali. 7 kali sebab Fatihah itu ayatnya itu 7 kali. Kalau tidak pun yang paling pendek apa? Maliki yaumiddin kan? Paling pendek kan Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Yang orang baru mula-mula. Kalau itu pun ayat Quran pun tak boleh, baca tasbih dia. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kalau tidak pun subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Itu dia. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Cukup. Itu dia baca tasbih ulang kali sebanyak 7 kali. Tidak juga boleh. Aina ikutlah imam. Tengok si imam itu dengar dia punya bacaan sudah. Sebab kalau diikut, kalau kita dasarkan kepada, kalau kita ikut imam saja, ada juga dalam mazhab yang 4 ini. Dia termasuk dalam mazhab Imam Hanafi. Imam Hanafi menggunakan satu hadis daripada Jabir. Dia mengatakan, man kana lahu imam fa qira'atul imam lahu qira'ah. Siapa yang ada imam, bacaan imam itulah dia punya bacaan. Jadi artinya bila kita mengikut orang ataupun mengikut imam, kita tak pandai baca, tak apa, kita ikut saja. Kita tak payah baca pun tak apa. Belajar pelan-pelan. Ini ada di dalam mazhab Imam Hanafi. Tapi bukan suruh ikut mazhab Imam Hanafi. Cuba Ustaz terangkan, ada di dalam mazhab Imam Hanafi. Begitu caranya. Kita ikut saja imam. Ada, tidak ada masalah. Jadi perkara-perkara yang semacam begini, yang orang tidak tahu lagi membaca itu, ada dia punya cara-cara seperti mana yang kita jelaskan tadi. Ya. Terima kasih Ustaz Al-Fazil. Kepada yang bertanya tadi itu, yang ini saya rasa dalam Islam gitu. Iya. Ustaz, jadi perlu diingat, ini kita coba mengambil belajarlah pelan-pelan, sebab ini wudu ini penting. Sekiranya wudu ini tidak bilang tidak komplit, tidak ini mengikut peraturan, maka kita punya sembahyang tidak sah. Jadi maksud saya kan, biarlah ini wudu itu dengan tertibnya, dengan niatnya, barulah sembahyang itu. Ini kita tertiblah. Jadi terima kasih Ustaz kepada yang bertanya berumus Islam itu, jangan susah. Kita punya kita sentiasa belajar untuk mengetahui tentang hukum Islam. Jadi untuk ini kursi kita kena rehat sekejap untuk memberi laluan seterusnya. Silakan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita syukur kepada Allah Subhanallah Ta'ala. Kita telah menjawab beberapa soalan daripada kaum Adam dan juga Hawa tadi, daripada soalan ketua kampung, dan dijawab oleh Al-Fadil Ustaz Dr. Tuan Haji soalan tersebut. Dan seterusnya, untuk tidak melengahkan masa, kita akan bagi soalan terbuka lain kepada penduduk sekarang ini. Jadi kita pun telah beberapa orang kita telah pilih, dan kalau boleh peserta tersebut boleh jelaskan nama dan juga soalan terus sekali lah, ya, untuk mewakili daerah Bukatan. Dengan itu majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada Al-Fadhil Ustaz Muhammad Ali Abdullah dan Ketua Kampung serta Tuan Pengerusi selaku pengerusi majlis. Seperti yang kita sedia maklum, kita telah pun memasuki bulan Rajab, 2 Rajab tahun 1443 Hijriah. Jadi soalan saya berkaitan bulan Rajab, iaitu ada satu doa yang diajarkan kepada kita bila mana kita memasuki bulan Rajab, iaitu Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Jadi persoalan saya di sini, mengapakah di dalam doa ini disebut bulan Rajab dan Sya'ban sebelum kita meminta untuk disampaikan kepada bulan Ramadan? Yang mana maksud doa ini kita meminta agar Allah memberi keberkatan kepada kita pada bulan Rajab dan Sya'ban, dan kemudian meminta untuk Allah sampaikan kita kepada bulan Ramadan. Terima kasih. Alhamdulillah, saya rasa soalan yang cukup baiklah kita dapat daripada jemaah kita pada malam ini. Semoga dengan pencerahan pada malam ini kita akan bersedialah untuk amalan di bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan. Dengan itu terus saja kepada Fadil untuk pencerahan. Dipersilakan. Terima kasih netizen yang bertanya, Ustazah, berkaitan dengan doa dari Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Kebanyakan ulama hadis mengatakan bahawa doa ini adalah datang daripada sumbernya hadis yang dhaif. Tapi seperti mana yang kita tahu bahawa hadis yang dhaif ini sekiranya di dalam amalan boleh digunakan. Kalau sekadar doa tidak menjadi masalah kita menggunakannya, walaupun ianya merupakan hadis yang dhaif. Berkaitan dengan Rajab, Sya'ban dan Ramadan ini merupakan 3 bulan yang berkaitan. Daripada Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengatakan, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam akmala siyamin illa Ramadan wa ma aksara minhu illa Sya'ban atau Rajab. Yang mana di dalam hadis ini Aisyah mengatakan tidak adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menyempurnakan puasa melainkan di dalam bulan Ramadan. Dan tidaklah juga Nabi SAW itu memperbanyakkan puasa melainkan di bulan Rajab dengan Sya'ban. Artinya di bulan Rajab dan Sya'ban ini kita digalakkan untuk memperbanyakkan puasa dengan tujuan untuk kita melatih diri agar dapat menyempurnakan Ramadan. Puasa ini merupakan satu perkara yang susah nih pengurusi atau kampung. Bukan semua orang yang dapat menunaikan ataupun menyempurnakan 30 Ramadan. Bukannya senang puasa 30 Ramadan, itu susah. Sedangkan kita mau puasa 1 hari pun kapus-kapus juga, kan? Mau puasa 2 hari pun kapus-kapus juga, apalagi 30 hari. Jadi sekurang-kurangnya bila datang Rajab, bila datang Sya'ban, kita latih diri kita untuk berpuasa.
Semoga dengan latihan diri kita itu membiasakan diri kita untuk berpuasa di bulan Rajab dan Sya'ban, kita akan dapat menyempurnakan puasa kita dalam bulan Ramadan. Kalau tak susah, susah di puasa ini susah. Jadi kita mesti latih diri kita untuk berpuasa. Di samping daripada itu, di bulan Rajab dengan bulan Sya'ban ini juga kita disuruh untuk ulang-ulang kajilah sikit Al-Quran ini. Kalau selama ini kita di dalam bulan-bulan yang lain dan tak pernah membuka Al-Quran, maka bulan Rajab ini, bulan Sya'ban disuruh kita untuk ulang kaji sikit bacaan kita supaya nanti tadarus Al-Quran di bulan Ramadan itu lebih mudah. Jadi tadarus Al-Quran disuruh kita untuk dimulakan di dalam bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Puasa pun macam begitu, disuruh kita untuk memperbanyakkan puasa di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan begitu juga dengan Qiyamul Lail. Qiyamul Lail ini artinya bangun malam. Kalau kita boleh bangun. Sebab kita ni kalau dalam bulan puasa pukul 4 lagi sudah kena bangun. Kan? Kalau bulan puasa pukul 4 lagi kita sudah bangun. Terutamanya kaum ibu kasihan yang perlu menyediakan makanan sungkai kita. Ini apa nama? Sahur kita. Makanan sahur kita. Yang laki-laki ni mengorok saja. Kan? Yang perempuan ini yang susah-susah bangun. Pukul 4 lagi sudah bangun. Jadi kalau 3:30. Jadi kalau boleh kawan-kawan lah juga isteri tua, kan? Isteri masak tak, kita sembahyang lah. Kan kita berzikir ke ataupun tolong-tolong isteri sikit. Semangat lagi isteri kita. Takut nanti isteri kita masak hangus, kita kena marah kan. Kenapa ni hangus, kenapa ni buat cukup rasa dan sebagainya. Padahal isteri kita pun mengantuk juga. Dan jadi kanak-kanak sama-sama faham lah. Dalam bulan Ramadan ini kita disuruh untuk bangun membiasakan diri kita di dalam bulan Ramadan nanti. Ramadan ini merupakan satu malam yang malam bulan Ramadan ini memang kita kurang tidur. Sebab sembahyang tarawih siap kadang-kadang habis pukul 9:30. Kalau kita di Sabah ni lah, kadang-kadang habis 9:30. Habis tarawih itu kita tadarus Al-Quran lagi. Begitu pun mau kadang-kadang sampai pukul 10:30. Pukul 10:30 kita balik ke rumah belum lagi tidur tu. Makan lagi apa semua. Kan? Jadi kurang-kurangnya pukul begini pun dekat pukul 11 baru kita tidur. Kan? Bangun awal lagi. 4 pukul 3:30 sudah bangun. Ya berapa jam kita tidur. Itu kadang-kadang Ramadan ni kita rasa letih, mengantuk dan sebagainya. Tapi itu sebagai satu latihan kepada diri kita. Sebab tu kita disuruh untuk membiasakan juga dalam bulan Rajab dan bulan Sya'ban ini. Disuruh kita bangun, biasakan diri kita supaya kita terbiasa nanti dalam Ramadan. Takutnya kalau kita tidak biasa sakit kita. Kan? Sebab kalau datang Ramadan ini macam-macam keluar penyakitnya. Ada penyakit gastrik keluar bulan Ramadan. Padahal sebelumnya tidak ada penyakit. Kan? Ramadan datang pula penyakitnya. Sakit kepala lah. Tidak tahu mau puasa kan, tidak mau puasa kan. Jadi susah. Kurang-kurangnya bila dia terbiasa dalam bulan Rajab, bulan Sya'ban itu, insya-Allah Ramadan pun kita terbiasa. Ini mula kita sudah Rajab, 2 hari bulan kita tadi. 2 hari bulan Rajab kan, biasakan diri kita untuk puasa, bangun malam, tadarus Al-Quran dan sebagainya. Ya. Alhamdulillah. Terima kasihlah atas pencerahan daripada Al-Fadhil Ustaz di amalan-amalan pada bulan Rajab kan, maksudnya untuk bulan Ramadan ya Ustaz. Okey. Dan seterusnya kita minta juga lah wakil daripada pihak ada bola lelaki pada malam ini ya, daripada Betatan dengan seterus sajalah kepada Abang Jumain lah. Abang Jumain untuk menanyakan soalan seterusnya. Dipersilakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Soalan saya Ustaz ya. Saya kan seseorang itu sembahyang
Lepas dia sembahyang dia terlupa bahwa dia mandi atas besar. Nah, kedua, kalau di rumah rasa panas kita sembahyang pakai celana dalam bagi lelaki ataupun perempuan besar itu sembahyang. Gimana nih? Yang sholat kedua tuh kita sembahyang tapi tidak pakai celana dalam misalnya, pakai kain. Kan Oh, pakai kain aja. Pakai kain. Oh. Jadi tidak celana dalam, jadi bisa kan itu sembahyang oleh kena panas kan. Iya. Tolong penjelasan dari Ustaz. Terima kasih. Oke, soalannya satu berkenaan pasal tidak guna spendel atau kan. Yang kedua tadi berkenaan pasal Saka sembahyang Lupa mandi. mandi ada besar. ada susah. Ada dua soalan lah Ustaz. Ya, terus sajalah Al-Fadil untuk menjawab soalan Salah tersebut. lupa ya Ustaz. Ya, Ustaz. Lupa mandi. Ustaz. Iya. Tinggal kabut. Perlu kita tahu bahwa di dalam sembahyang ini ada dia punya syarat dia. Antara syarat sah sembahyang ini taharatul jisim minal hadas. Kita bersih kita punya diri ini daripada hadas, sama ada hadas kecil ataupun hadas besar. Jadi kalau syarat ini tidak ada di dalam sembahyang kita, artinya kita punya sembahyang itu tidak sah. Jadi artinya kalau kita terlupa tiba-tiba kita sembahyang, bila rakaat kedua, aku ini belum mandi ini tadi. Terpaksa memang kita punya sembahyang tu dikira memang dah sah. Kalau dah habis pun terpaksa kita mengulang balik ini timbalan, mandi dulu kita, baru kita ulang balik sembahyang. Dia pun habis akad. Walaupun habis rakaat, sebab memang kita punya sembahyang tu tidak sah. Kita punya sembahyang tak sah, artinya ibarat kosong lah kita punya sembahyang. Jadi mau tak mau dalam perkara ini kita mesti mandi hadas dulu. Mandi hadas seperti biasa, baru kita sembahyang. Kalau alhamdulillah kalau sempat waktu, sempatlah, kalau tidak kau boleh buat qada. Perkara itu pun kita tidak boleh jangkakan juga. Sebab itulah kadang-kadang kita kena beringat malam tu kalau kita ada ini bergosip dengan isteri kita, kena beringat bahawa pagi itu kita mesti mandi. Kemudian berkaitan dengan kita sembahyang dengan tidak memakai seluar dalam ini, baik laki-laki ataupun perempuan, atau perempuan kita tambah lagi tidak pakai bra ni, kan? Adakah itu merupakan satu yang menyebabkan sembahyang terbatal, ataupun adakah sembahyang itu sah? Begitu. Dia perlu kita ingat bahawa di dalam sembahyang ini ialah menutup aurat. Jadi artinya kalau bagi laki-laki sembahyang, dia pakai singlet pun tak apa. Singlet, kan? Dia pakai, kemudian dia pakai kain daripada pusatnya sampai ke sini pun tak jadi masalah. Cuma yang kurang adab lah. Kan, sebab ini kita ni berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau boleh pakailah baju yang sempurna. Kalau berkaitan dengan dia tidak pakai seluar dalam, kalau dia sembahyang di rumah, okey, tidak ada masalah. Tapi kalau dia sembahyang di masjid, kalau dia nak pakai seluar dalam, kan takut si burung pula terkeluar dan sebagainya, nampak oleh orang. Yang ini menyebabkan sembahyang kita batal, sebab ternampak aurat kita. Ternampak aurat kita. Jadi masalah ini timbalan. Kalau di rumah kata Ustaz tidak ada masalah. Begitu juga dengan kaum perempuan. Kaum perempuan kalaupun dia pakai seluar dalam tidak apa. Tapi kaum perempuan kita sembahyang di dalam mazhab kita Imam Syafi'i, kakinya mesti ditutup ataupun dia mesti pakai stokin. Kalau perempuan dia mesti pakai stokin. Mazhab kita Imam Syafi'i kata Ustaz. Syafi'i perempuan mesti tutup kan. Kalau tak pakai stokin pun pakai ini yang kain itu dipanjangkan, ditutup kaki, diijab. Jangan dikeluarkan, diijab. Diijablah supaya dia tak keluar kain itu kan. Kalau dia terkeluar kaki, batal sembahyang. Sebab di dalam mazhab kita Imam Syafi'i, kaki ini aurat. Jadi perempuan kena pakai stokin sembahyang. Kalau tidak pakai stokin kan Ustaz labuhkan kain itu. Kalau di rumah? Kalau di rumah pun begitu juga ni pengurusi.
ini timbalan. Sebab kata Ustaz, bagi perempuan di dalam mazhab Imam Syafi'i, kaki ini merupakan aurat. Kalau tidak ditutup akan menyebabkan sembahyang itu batal. Kecuali dia ikut mazhab yang lain, itu tidak apa. Tapi Syafi'i batal, tidak boleh. Jadi artinya perempuan walaupun dia tidak pakai ini seluar dalam, tapi dia punya aurat tu rasa masih boleh tertutup, kan? Tapi kalau laki-laki ini apa yang pula tidak boleh. Kemudian begitu juga kalau perempuan tu tidak pakai bra, kan, dia masih ada di tudung, kan? Tudung tu kan yang menutup dia punya ini. Jadi tak berapa nampak lah dia punya itu. Jadi boleh, perempuan tidak ada masalah. Kalau laki-laki ni jangan di masjid, kata Ustaz. Kalau di masjid takut membuka dia punya aurat, itu akan membatalkan sembahyang. Sebab itulah kita di dalam mazhab Imam Syafi'i ini menjadi kebiasaan bagi kita di dalam masyarakat kita pakai kain sembahyang. Menjadi kebiasaan masyarakat kita. Ini sebetulnya adat daripada Yaman, ketua kampung Urusi. Ini adat, kita pakaikan sembahyang, ini adat daripada Yaman. Sebab dulu pendakwa Yaman datang ke sini, bila dorang sembahyang, dorang pakai kain. Jadi menjadi ikutan kita. Masalahnya pakai kain ini takut membuka aurat kita. Membuka aurat kita. Sebab itulah kalau ada yang mau pakai kain, pakai seluar daripada dalam. Sebab takut terbuka aurat, ternampak aurat kita untuk orang. Kalau ternampak aurat itu akan membatalkan kita punya sembahyang. Terima kasih Ustaz di atas pencerahan tersebut insyaAllah. Jadi saya terus saja kepada ketua kampung untuk mungkin soalan terakhir lah kan, sebab masa pun sudah menunjuk 8 menit kan. Jadi saya bagi kepada ketua kampung untuk mengajukan soalan tersebut kepada Al-Fadhil. Silakan. Ya, terima kasih saudara pengurusi Tuan Haji Sarat. Kita merupakan ini soalan yang terakhir pada malam ini lah Ustaz. Diharap soalan-soalan yang pada kali ini diharap dapat disiarkan pada malam ini, malam maya. Jadi saya tanya terus kepada Ustaz lah, Ustaz. Saya ada anak Hausin dan sudah berumur 15 tahun. Baru-baru ini anak saya telah dipakaikan sanad oleh seorang hamba Allah yang saya tak kenal di masjid. Selepas dari hari itu, anak saya itu sentiasa memakai sanad itu. Satu pagi anak saya berkata kepada saya, "Baba, mari sholat." Itulah perkataan pertama yang keluar dari mulut anak saya. Selama 15 tahun ini cuma bersuara bunyi-bunyian seperti burung-burung saja. Adakah itu teguran Allah kepada saya secara langsung melalui anak saya? Dan bagaimanakah cara saya untuk mengqada sholat saya yang telah sekian lama ini sholat saya suka-suka saja? Bagaimanakah supaya saya istiqomah? Panjang cerita Ustaz, datangnya daripada kaum lelaki Ustaz, dipakaikan sanad Ustaz. Berkaitan dengan sembahyang di peringatan daripada anaknya tadi, yang dia kata anaknya diberikan sanad itu, kemudian anaknya itu mengajak ayahnya untuk sembahyang. Itu pertama kali anaknya mengajak ayahnya sembahyang. Yang selama ini anaknya tidak punya bercakap. Adakah itu dikatakan merupakan satu teguran? Mungkin itu merupakan satu peringatan Allah Subhanahu Wa Taala kepada dia, mengizinkan anak dia tadi untuk bercakap. Dia mungkin lalai, maka itu teguran. Apabila anaknya itu mengajak ayahnya sembahyang, itu merupakan teguran daripada Allah SWT, yang mana selama ini dia meninggalkan sembahyang. Patut kita ingat bahawa sembahyang yang ditinggalkan itu perlu diganti. Itu wajib diganti. Di dalam peristiwa perang Khandaq, yang mana dalam peperangan ini Nabi SAW berserta dengan para sahabat menggali parit di sekitar Madinah Munawwarah. Tujuan dia supaya orang-orang yang daripada orang-orang kafir Quraisy daripada Mekah ini tidak boleh menyerang terus Madinah. Jadi orang gali ini parit besar di sekitar kota Madinah tadi.
Apabila Nabi SAW melakukan yang demikian itu bersama dengan para sahabat, maka Nabi SAW tertinggal berapa? Sembahyang. Di dalam satu hadis dia mengatakan innal musyrikin syaghalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an arba'a salawatin yaumul khandaq hatta zahaba min al-laili ma syaa Allah. فأمر بلالا فأذن فصلى الظهر فأمر بلالا فأذن ثم أقام فصلى الظهر ثم أقام فصلى العصر ثم أقام فصلى المغرب ثم أقام فصلى العشاء. Di mana di dalam hadis ini dikatakan bahawa orang-orang musyrikin itu telah menyebabkan Nabi SAW tertinggal 4 sembahyang. Sebab dulu menggali parit ini bukan macam kita sekarang ada traktor ni. Kan, orang dulu memakai tenaga kudrat, kemampuan orang menggali dan sebagainya. Jadi Nabi SAW mau para sahabat menggali politik sekitar Madinah itu dengan secepat yang mungkin. Nabi SAW mengarahkan para sahabat melakukan demikian. Dan Nabi SAW sendiri pun ikut sama menggali parit. Menyebabkan Nabi SAW dan para sahabat tidak sembahyang zuhur, asar, maghrib dengan Isya. Sehingga malam itu hatta zahaba min al-laili ma syaa. Dan pada hari Khandaq itu. Jadi bila sudah tiba malam diperingatkan oleh para sahabat Nabi SAW, wahai Rasulullah, kita ini tidak sembahyang. Lalu Nabi SAW menyuruh si Bilal untuk azan. Lepas azan, qamat, sembahyang zuhur. Lepas itu qamat lagi, sembahyang asar. Lepas itu qamat lagi, sembahyang maghrib. Dan seterusnya sembahyang Isya. Menunjukkan kepada kita perbuatan Nabi SAW, dia mengqada sembahyang yang tertinggal. Sembahyang yang tertinggal itu zuhur, asar, maghrib dan isya diqada oleh Nabi SAW. Diqada oleh Nabi SAW. Menunjukkan kepada kita itu merupakan satu yang wajib. Di dalam hadis sahih Bukhari, Nabi SAW ada mengatakan man nasiya salatan فَلْيُصَلِّهَا إِذَا ذَكَرَهَا مَنْ نَسِيَ صَلَاةً فَلْيُصَلِّهَا إِذَا ذَكَرَهَا لَا كَفَارَةً لَهَا إِلَّا ذَلِكَ. Artinya kata Nabi SAW, siapa yang lupa sembahyang, maka hendaklah dia menunaikan sembahyang itu apabila dia terlupa. Sebab tidak ada ganti yang lain daripada itu. Tidak boleh kontak ganti. Mesti ganti bila sembahyang. Jadi artinya yang sembahyang kita yang tertinggal sebelum ini, yang kita terlalai, mungkin kita orang kata asyik dengan keduniaan semata-mata, minta maaf setelah cakap sikit, mungkin ini asyik dengan keduniaan semata-mata, maka kita terlalai untuk menunaikan sembahyang, maka wajib diganti sembahyang kita itu kata sah, wajib diganti. Imam Muslim pun ada mengeluarkan hadis, dikata idza raqada ahadukum anis salah aw ghafala anha falyusalliha idza dzakaraha li anna Allah azza wa jalla qala aqimus salah li dzikri. Dalam hadis sahih Muslim, Nabi SAW mengatakan, apabila salah seorang daripada kamu tertidur ataupun terlupa sembahyang ini, maka hendaklah dia menunaikan sembahyang apabila dia teringat. Nabi SAW kemudian disebutnya di firman Allah SWT, aqimus salat li dzikri. Hendaklah kamu menunaikan sembahyang untuk memperingati aku, kata Allah SWT. Jadi artinya di sini dalil yang menunjukkan kepada kita bahawa sembahyang ini mesti ditunaikan, mesti diganti dalam apa keadaan sekalipun. Tidak boleh. Kalau tidak, maka akan menyebabkan orang itu akan disiksa di atas dia punya perbuatan meninggalkan sembahyang. Sudah Ustaz katakan bahawa di dalam kitab Tanbihul Ghafilin yang dikarang oleh Haji Abdullah Al-Mubin, kitab ini merupakan kitab kuning. Kitab kuning ini artinya kitab yang kebiasaannya dipelajari di pondok-pondok. Di dalam kitab itu ada diterangkan orang yang meninggalkan sembahyang ini ada 16 siksaan yang akan dia hadapi. 6 siksaan ketika dia masih hidup di atas muka bumi, 3 siksaan ketika dia hampir mati, 3 siksaan ketika dia berada dalam alam barzakh, dan 3 siksaan ketika dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini panjang nih. Macam mana mau terangkan lagi Tuan Polisi? Ataupun ni mau terangkan lagi ataupun macam mana? Teruskan saja Ustaz. Teruskan saja. Teruskan saja. Yang ini 6 siksaan ketika dia masih hidup di atas muka bumi,
Yang pertamanya, rezekinya tidak akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rezekinya memang tidak dapat keberkatan orang yang sembahyang dan sembahyang. Yang kedua, umurnya kalaulah sudah ditetapkan umurnya 70 tahun, dipendekkan 30 tahun. Ini orang yang nak sembahyang. Jangan main-main. Yang ketiga, yang keempatnya, dia punya doa macam mana pun kau tak akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, mukanya itu, minta maaf Ustaz, kalau orang yang sembahyang dia nampak hitam dia punya muka. Tidak berapa anda percaya betul. Kalau orang yang tak sembahyang kita boleh nampak mukanya jenis macam orang kata macam sempalau dia, bahasa kita Sabahnya. Sempalau artinya ni tidak ketentuan dia punya muka. Ni jenis orang yang tak sembahyang. Bahasa kami lah, bahasa Sabah ni kita panggil sempalau. Artinya kalau macam bahasa ni macam tak terus kan. Anda ceria ni begitu di ketua kampung. Yang kelimanya, dia punya amalan-amalan tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan-amalan dia tidak akan diterima. Orang yang ini dia punya amalan tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang meninggalkan sembahyang, dia buat amalan banyak macam mana pun tidak akan diterima. Dan yang keenam, kelakuan dia yang baik tidak akan mendapat pahala. Dia menolong orang, dia bagi duit, ialah perkara-perkara kebaikan yang dia buat tidak akan dapat pahala, tidak ada pahala, kosong. Macam orang kafir, sebab orang kafir tidak sembahyang kan? Jadi kita yang tidak sembahyang pun sama. Adanya orang kafir tidak akan diberikan pahala kepada perbuatan baik yang kita lakukan. Ketika dia hampir mati, orangnya akan merasa kehausan yang sangat-sangat haus. Haus dia, kalau ibarat kata para ulama, kalau diberikan air di lautan ini pun, air di bumi yang ada di lautan ini, diberikan minum kepada dia, saya tak akan hilang hausnya. Yang orang tidak sembahyang. Yang kedua, dia akan merasa satu kelaparan yang sangat-sangat lapar. Yang sangat-sangat lapar, dia merasakan. Yang Ustaz ada teringat lagi satu cerita. Mungkin pernah juga kamu ceritanya teringat ceritanya. Ada cerita tu, boleh kalau kamu cerita sikit. Ada mayat di kampung, ada mayat. Jadi orang datanglah, semua orang kampung kan datang ziarah mayat tu. Tiba-tiba pada malam hari orang sibuk ada yang sibuk memasak, ada yang sibuk baca Quran dan sebagainya. Ya, kampung kan dibacakan ini ayat suci Al-Quran. Tiba-tiba dia tengah malam pula semua orang tertidur semua orang. Mayat tadi bangun, habis semua yang di dapur tu dimakannya, diminumnya, habis semua di dapur tu. Baru dia balik. Jadi bila yang orang ni terbangun, tengok habis di dapur. Siapa ni makan lah? Siapa yang makan ini? Dipanggil Ustaz, seorang Ustaz. Okey, kata Ustaz itu, adakah kamu nampak apa-apa yang berlaku di sini ganjil? Orang kata tidak ada. Dia nampak ada seorang budak macam kata-kata. Dipanggilnya budak sini panggil. Dipanggilnya budak tu disimpannya di pahanya. Kan? Dia ambilnya Quran itu, dibukanya Yasin. Satu sudah tahu kan? Dibukanya Yasin. Kan? Cuba petunjuk sama aku, dia kata, siapa yang bangun malam itu makan? Kan? Ditunjuk pula tu mayat. Bangun mayat itu ditampar terus satu pakaian di Yasin. Mati terus, pingsan balik. Ini. Jadi artinya di sini, pengajaran yang kita dapat bahawa mayat ini dia akan merasa sesuatu yang sangatlah lapar, sesuatu yang sangatlah dahaga, dan dia akan diazab ketika dia mati. Dicabut nyawanya dengan azab siksa, dengan azab siksa. Wallahu a'lam. Kalau kita kebiasaannya mati ini orang yang beriman dicabut rohnya daripada ubun-ubunnya. Tapi yang orang ini wallahu a'lam macam mana disiksa dia yang amat sangat. Tiga azab ketika dia berada di dalam kubur, di alam barzakh, ialah kubur akan mengimpit dia. Kubur akan mengimpit dia. Tulang-tulangnya ni patah memata di dalam kubur. Disempitkan kubur itu kepada orang yang sembahyang. Yang kedua,
Datang seekor ular yang namanya Syuja'ul Aqra. Ular ini Syuja'ul Aqra, namanya matanya daripada berbola api neraka. Sekali patuk mati terus dia. Sekali patuk dia mati terus. Yang orang nak sembahyang. Dan yang kedua akan datang seorang malaikat akan memanggil kepada dia, "Hai fulan bin fulan, bangun kau daripada kubur, bangun. Aku datang untuk menyiksa engkau atas perintah Allah SWT. Aku menyiksa engkau daripada Zuhur sampai Asar sebab kau meninggalkan sembahyang fardu Zuhur." Dipukul dia, pumuskan bawah 70 asla. Dia begitu dia siksa sampai sembahyang Asar. Habis sembahyang Asar, disiksa lagi dia sampai sembahyang Maghrib. Sebabkan kau meninggalkan sembahyang Asar, disiksa sampai kepada Maghrib. Begitu dia dipukul, tumus 70 asar, ditarik balik. Begitulah siksaannya memanjang daripada Maghrib sampai ke Isya, Isya sampai ke subuh. Berterusan orang yang macam ini. Bayangkan itu. Bayangkan orang yang tidak sembahyang, meninggalkan sembahyang. Siksaannya cukup berat. Dan 3 siksaan ketika dia berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala tidak akan memandang orang ini dengan pandangan rahmat. Tidak ada belas kasihan Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang tidak menunaikan sembahyang. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallin. Apa yang menyebabkan kamu dimasukkan ke dalam neraka saqar? Mereka mengatakan kami ini tidak termasuk orang-orang yang sembahyang. Jadi artinya orang-orang yang sembahyang ini neraka bagi dia adalah neraka saqar, neraka yang panas, orang yang sembahyang. Yang kedua, orang ini akan dihumban terus ke dalam neraka, orang yang tidak sembahyang. Sebab seperti mana yang kita dengar daripada hadis yang muttafaqun alaihi, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, "Inna awwala ma yuhasabu al-'abdu yawm al-qiyamati min 'amalihi salatuhu. Fa in salahat faqad aflaha wa anja, wa in fasadat faqad khaba wa khasira." Yang mana di dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam ada mengatakan bahawa sesungguhnya perkara pertama yang akan dihisab, yang akan dihitung seorang hamba itu mengenai amalannya pada hari kiamat ialah sembahyang. Kalau sembahyangnya itu lulus, insya-Allah dia akan jadi termasuk orang-orang yang berjaya. Sembahyangnya itu gagal, habis dia. Yang lain amalannya tidak ada sudah perhitungan, tidak dihitung. Jadi ingat bahawa amalan yang pertama yang akan dihitung kepada kita ialah sembahyang kita. Jadi dia nak sembahyang terus masuk ke dalam neraka, tidak ada ampunan lagi. Dan pada waktu itu juga akan datang seorang malaikat yang membawa besi. Besi ini akan dimasukkan ke dalam mulutnya, dikeluarkan daripada dubur dia. Besi ini, kata Abdullah bin Abbas, kalau dihumban ke atas muka bumi ini, nescaya terbakar bumi. Panasnya itu besi. Dimasukkan ke dalam mulutnya, dikeluarkan daripada tubuhnya, terbakar dia punya badan. Sebab besi itu, kata Abdullah bin Abbas, kalau diumbankan ke atas muka bumi, nescaya terbakar bumi. Jadi begitu panasnya besi. Jadi artinya itu siksaan orang yang meninggalkan sembahyang. Tidak ada ampunan. Jadi soalan yang dia mengatakan bagaimana untuk istiqamah di dalam dia punya amalan-amalan itu, antaranya ialah dia mesti berdoa kepada Allah SWT, meminta petunjuk di dalam setiap amalan dan perlakuannya agar dia dapat petunjuk daripada Allah SWT. Ya, kita mana tahu kadang-kadang amalan kita ini salah, kan? Jadi kita minta petunjuk daripada Ya Allah, berikan aku petunjuk di dalam amalan ini, semoga amalan ini akan mendapat pahala daripada sisimu. Dzalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wa may yudlil fama lahu min had. Itu merupakan petunjuk hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang disesatkan Allah Subhanahu wa taala, maka tidak ada petunjuk bagi dia di dalam dia punya kehidupan. Yang kedua, dia menjaga hubungannya sentiasa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita sembahyang kita ingat Allah, keluar rumah pun ingat Allah Subhanahu wa taala, mencari rezeki pun ingat Allah Subhanahu wa taala, bekerja pun ingat Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa di office sembahyang,
kan takbir apa nama ini azan Allahu akbar Allahu akbar sembahyangnya. Oh, nanti dulu awal lagi ni kan. Kadang-kadang terlepas kita bayar. Orang-orang yang melewatkan sembahyang pun jaga hukumannya. Di dalam kitab Irsyad Talib fi Sabil Rasyad, Irsyad Talib fi Sabil Rasyad, yang ditulis oleh, yang diterjemahkan ke dalam bahasa Malaysia, ke dalam bahasa Indonesia oleh H. Salim Al-Baharisi. Dia mengatakan bahawa seorang yang soleh, di muka surat yang ke-80 kisah itu ada terdapat di dalam kitab. Dia katakan seorang yang soleh, dia pergi mengubur saudara perempuannya yang meninggal dunia. Lalu bila dia kubur saudara perempuannya ini yang meninggal dunia ini, kan sudah habis apa semua, dia balik ke rumah. Sudah dia balik ke rumah, dia sedar dompetnya tertinggal di dalam kubur kakaknya. Dia balik pergi kubur itu mau ambil itu dompet. Bila dia korek yang terkubur, yang keluar api. Api yang keluar daripada kubur itu. Dia pun tak takut kan. Timbusnya balik, dia balik ke rumah. Kan? Dia balik ke rumah, dia tanya mamanya. Ibu, dia kata, apa amalan kakak saya? Sebab dia heran, kenapa kubur kakaknya itu dibakar? Kenapa kubur kakaknya itu dibakar? Sedangkan dia tahu kakaknya ini orang yang bagus juga. Kata mamanya pun heran, kenapa kau tanya itu? Dia kata, kan? Kenapa kau tanya itu? Katanya, aku tadi pergi kubur kakak balik, aku korek. Sebab dompet itu tertinggal di dalam kubur. Bila aku korek, api yang keluar. Menangis mamanya. Mamanya kata, kan, kakak kau ini merupakan anak yang bagus kepada orang tua. Amalannya itu pun bagus. Cuma satu kesalahan kakak kau ini ialah dia melewat-lewatkan sembahyang. Bayangkan. Bukan tak sembahyang, melewat-lewatkan sembahyang. Jadi kita ni kalau di pejabat, apapun kerja kita, kalau sudah azan, pergi. Ambil air sembahyang. Jangan lewatkan sembahyang tu. Orang yang melewatkan sembahyang pun dibakar, apalagi orang yang tidak sembahyang. Siksaannya. Jadi di sini artinya dia kena mempercepatkan amalannya. Amalan sembahyang jangan dilewat-lewatkan. Yang kita menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana Nabi SAW ada mengatakan kepada Abdullah bin Abbas, ya ghulam, inni u'allimuka kalimatin. Ihfazallahu yahfazka. Wahai anak, aku mengajarkan kau kalimat. Antara kalimat yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada Abdullah bin Abbas ialah jaga hubungan kau dengan Allah SWT. Nescaya Allah SWT menjaga kau. Yang ketiga ialah melapangkan masa untuk menuntut ilmu, terutamanya ilmu agama yang semacam begini. Ketua kampung, kita datang dengar ceramah-ceramah yang diberikan oleh para ustaz. Man salaka tariqan yatlubu fi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Siapa yang datang untuk menuntut ilmu di masjid, di surau, di tempat-tempat pengajian semata-mata untuk menuntut ilmu, maka Allah SWT akan mempermudahkan baginya jalan-jalan ke syurga. Sebab itu Al-Hafiz Ibn Hajar dia mengatakan al-murad bil ilmi ilmu syar'i alladhi yufidu ma'rifati ma yajib 'ala mukallaf min amri dinihi fi ibadatihi wa muamalatihi. Yang dimaksudkan dengan ilmu itu ialah ilmu syara' yang dapat memberikan panduan bimbingan kepada seorang mengenai urusannya di dalam agamanya, iaitu dalam dia punya ibadat dan komunikasinya sesama manusia. Al-ilmu billahi wa sifatihi, dan ilmu berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sifat-sifat Allah, artinya ilmu ketuhanan, ilmu tauhid, dan wama yajib lahu min al-qiyam bi amrihi, apa yang sepatutnya yang dia lakukan hak Allah Subhanahu Wa Taala terhadap diri dia, dan mensucikan Allah Subhanahu Wa Taala daripada segala sifat kekurangan. Yang keempat, yang pertama tadi meminta petunjuk, yang kedua jaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang ketiga mempelajari ilmu, melapangkan masa untuk kita mempelajari ilmu agama. Yang keempat, kita berbakti kepada kedua orang tua kita, tidak kira mereka sudah mati ataupun masih hidup. Yang masih hidup, alhamdulillah, berikan sumbangan kepada orang tua. Apa yang orang tua ini kita ikut. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Kita disuruh untuk melakukan kebaikan kepada kedua orang tua kita.
yang kalau orang tua kita sudah meninggal, kita doakan banyak-banyak supaya orang tua kita ini diringankan orang punya azab, kalau orang diazab dan diberikan dengan pahala amalan-amalan yang dilakukan oleh anak, sekiranya itu merupakan amalan-amalan yang saleh, orang tua pun akan dapat merasanya ketika berada di alam kubur. Kita baca ayat-ayat suci Al-Quran, kita niatkan untuk kedua orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Kemudian yang kelima, kita sentiasa menjaga hubungan kita sesama manusia, di hubungan silaturahim. Man ahabba an yuqsatu lahu fi rizqihi wa yas'alu lahu fi atharihi falyasir rahim. Siapa yang ingin Allah SWT luaskan rezekinya dan dipanjangkan baginya umurnya, maka dia menghubungkan tali silaturahim. Jadi ini merupakan perkara-perkara yang sekiranya kita lakukan dapat membuat kita sentiasa istiqamah. Sufyan Al-Thawri pernah bertanya kepada Nabi SAW, apa yang menyebabkan dia boleh istiqamah? Kata dia, qul amantu billahi tsumma istaqim. Katakan aku beriman kepada Allah SWT dan kau mesti sentiasa melakukan perkara-perkara kebaikan. Ini perkara kebaikan yang kita sebutkan tadi. Ya, terima kasih. Alhamdulillah Ustaz. Begitulah tadi uraian yang telah disampaikan oleh Ustaz. Berharap yang bertanya tadi itu ini sangat-sangat bertuah pada malam ini. Jika ada soalan-soalan yang tidak terlalu lagi kan, kita bisa datang. Jadi untuk itu saya ini balik kepada pengurusi surau untuk terima kasih kepada Ketua Kampung sebagai berita pada malam ini, dan juga yang berbahagia Al-Fadhil Ustaz Dr. Tuan Haji Muhammad Ali Abdullah Timbalan Mufti Sabah yang telah banyak menjawab soalan-soalan tuan-tuan dan puan-puan pada malam yang amat berbahagia ini. Memandangkan masa pun sudah mencukupi kita, dan sebelum saya menutupkan majlis ini, beberapa iklan lah daripada di Q2 ini, beberapa perkhidmatan yang telah kami sediakan daripada DQ kami ini adalah seperti kami telah mendapat lesen untuk melakukan badal umrah, akikah dan juga kurban di Mekahnya semua. Ya. Ini semua ini perkhidmatannya adalah sumbangan ini pun akan kami salurkan kepada madrasah DQ 2 di Kampung Sepanggil Kutatan, ya. Dan juga ada di hadapan saya ini air syifa yang telah dibaca oleh Al-Fadhil Ustaz kita. Jadi sesiapa yang berada dan berkunjung di Kota Kinabalu, bolehlah datang ke madrasah kami ini untuk mengambil air yang syifa, insyaallah. Lebih kurang itu saja yang saya dapat sampaikan di sini, tuan-tuan dan puan-puan. Terima kasih kerana meluangkan masa untuk mendengar program Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Untuk akhir majlis kami ini, sekali lagi DQ mohon kepada Al-Fadhil untuk membaca doalah penutup kita pada malam ini. Semoga dengan majlis ilmu yang kita dapat pada hari ini menjadi iktibar, kita dapat amal dan juga kita sampaikan kepada keluarga kita, sahabat-sahabat kita di mana juga mereka berada, insyaallah. Dengan itu majlis terus saja kepada Al-Fadhil untuk membaca memberkati doa tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله واولئك هم اولو الالباب. اللهم انا نسالك ان تحرم وجوهنا على النار. اللهم طهر بيوتنا من الحرم وطهر مجتمعاتنا من المنكرات. اللهم حببنا، اللهم اجعلنا جميعا آمرين بالمعروف ناهين عن المنكر. اللهم وفقنا جميعا للأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم أعنا على هذا العرم الذي عم وتم، وأعنا على ذلك إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح مجتمعات المسلمين، ردها إليك ردا جميلا. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Amin amin ya rabbal alamin. Sebelum kita menutup, inilah kata-kata mutiara daripada kami, yaitu berikanlah sedekah, karena sedekah itu ibarat sungai yang mengalir. Kamu hanya akan terus mendapat dari air bersihnya. Oleh itu, jika ada kelebihan muslimin dan muslimat, bolehlah menyumbang sedikit sebanyak kepada madrasah kami yang akan dibina tidak lama lagi, yaitu bolehlah saudara-saudari menghubungi pengurusi kami, yaitu pengurusi surau, yaitu Tuan Haji Saran bin Utai, yang bernomor 0138750895. Saya ulang lagi sekali lagi ya, untuk tuan-tuan muslimin dan muslimat. Di talian 0138750895, yaitu Tuan Haji Saran bin Utai, insyaallah. Saya bagi pihak penganjur merakamkan berbanyak-banyak ribuan terima kasih kepada Al-Fadil Al-Ustadz Tuan Haji Dr. Muhammad Ali bin Abdullah, yaitu Timbalan Mufti Negeri Sabah, dan juga timbalan surau kami, yaitu Haji Main bin Awang, dan jawatan kuasa Geoteknik Media FB, kaum wanita dan beliau untuk persiapan majlis ilmu pada malam ini. Kami mohon maaf ya jika ada soal-soalan yang belum lagi disiaran Tanya Ustaz, kita akan bawa kami ke hadapan ya. Sesungguhnya kesempurnaan itu adalah datangnya daripada Allah. Kekurangan dan kesilapan itu adalah datangnya daripada saya sendiri. Saya sudahi dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian dan terima kasih.